bin Muhammad Hafiz bin Muhammad Amin dan Puan Sabihah binti Jaafar ini telah dilahirkan di Hospital Serdang pada 20 Disember 2006. Beliau menjadikan ketegasan dan sifat penyayang ibunya sebagai idola. Murid ini berusaha gigih untuk mencapai cita-citanya untuk menjadi seorang jurutera yang berjaya sesuai dengan moto hidupnya. Gagal sekali bukan bererti gagal selamanya dan berusaha sehingga berjaya. Merupakan ahli tunas kader remaja sekolah yang aktif sejak tahun 2016. Disebabkan minat beliau yang mendalam dalam TKRS, maka beliau telah menunjukkan pencapaian terbaik dan dianugerahkan pangkat Lance Corporal pada tahun 2017 dan seterusnya pangkat Corporal pada tahun 2018. Sidang hadirin sekalian, dengan pencapaian ini maka layaklah tokoh kurikulum lelaki dinobatkan kepada Muhammad Auza'i Rushdi bin Muhammad Hafiz.